Hai, assalamualaikum. Petang ni saya nak membuat resepi kek gula hangus by Linda Isa. Jom kita start. Bahan-bahannya: 4 biji telur, 1 cawan gula pasir, 1 cawan tepung gandum, 1 cawan air panas, 1/2 cawan susu cair, 1 sudu esen vanila, 1 sudu margarin pelangi dan 1 sudu soda bikarbonat. Ini adalah resepi saya ya. Jika anda suka, jom try. Step pertama, kita masukkan gula pasir 1 cawan. Kemudian kita masak dalam periuk yang agak tinggi sikit. Lepas tu periuk tu tak ada air. Jadi kita hanguskan gula pasir itu ya. Okay, gula pasir tu dah agak mula memerang. Kita cairkan lagi sehingga dia betul-betul cair dan agak-agak keperangan ya. Sekarang gula saya telah pun hangus dan sekejap lagi kita akan masukkan dengan 1 cawan air panas ya. Okey. Dah jadi macam ni, kita cepat-cepat masukkan air panas. Boleh meletup-letup ya. Kita akan biarkan dia sampai gula dia betul-betul larut. Okey, beginilah hasil gula hangus yang telah saya hanguskan. Dia dah cair semua. Lepas ni kita biarkan dia sejuk, kemudian baru kita masuk ke dalam adunan tepung nanti. Okey, kita masukkan 4 biji telur ayam tadi. Kemudian kita kacau-kacau. Kacau-kacau hingga dia kembang. Kacau-kacau hingga dia kembang. Sampai kembang, kemudian kita ketepikan dia. Gula kita masukkan 1/2 cawan susu pekat. Satu sudu margarin. Kemudian kita gaulkan dia. Gaulkan dia hingga sebati. Adunan susu pekat tadi dan margarin yang telah kita gaulkan sebati tadi, kita masukkan pula telur yang kita kocak tadi. Campurkan. Dan kita gaul dia. Okey, kita campurkan telur, margarin, susu pekat dan kita bancuh sebati. Kita masukkan pula gula hangus yang kita sejukkan tadi. Kita kacau. Masukkan ke semua bahan tadi. Kita masukkan pula tepung. Tepung gandum. Kita gaul dia sampai sebati. Resepi ni sangat senang ya, sebab bahan-bahannya pun memang ada dekat dalam rumah kita. Lepas tu kita masukkan soda bikarbonat dan kita masukkan esen vanila. Okey, siap ya. Okay, beginilah keadaan adunan kek gula hangus kita. Yang margarin-margarin tu dia akan mencair masa kita membakar ni tadi ya. Okey, kita sediakan loyang, letak margarin di sekelilingnya dan kemudian kita tuang. Boleh bakarlah lepas ni. Yang 4 segi ni yang telah kita sapukan dengan margarin pelangi tadi, kemudian kita tuanglah adunan kita tadi ya.
Lepas ni boleh kita bakar dengan tahap kepanasan 150 darjah selama 45 minit. Okey, inilah resepi saya. Kalau suka boleh cuba. Dan okey, setelah kita biarkan selama setengah jam, kita bakar dia dengan suhu kepanasan 150 darjah dan selama 45 minit ya. Okey, jom kita bakar. Okey, kek gula hangus by Linda Isa is done. Okey, jika suka, jom try.